Okay, hari ni 18 hari bulan Mei. Wife saya dia ada share video orang buat skipping. Lepas tu orang tu jadi kurus perut lah. Jadi dia pun membelikan JR500 rubber skipping rope. Ni beli daripada mana? Di Decathlon. Jadi rubber ni dia panjang dia 3 meter. Tapi kita kena potong lah. Apparently nak potong ni ada dia punya guide dekat belakang. Pastikan dia dekat bawah kita punya. Kita angkat tangan. Lepas tu benda terjatuh ke bawah sampai ke tangan. Kiri dengan kanan apa beza, macam sama je. Hari ni hari first time. Ni wife saya beli benda ni, dia kata suruh kuruskan badan gunakan tali ni. Tadi saya pun tak reti ni first time guna. Bismillahirrahmanirrahim. 6 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Encik 12? 50? 50? Haa, penat. Penat.